You can see that my skin is like breaking out so bad. Do you guys have this problem? Macam bila ada important event dan macam exciting event, korang akan rasa excited. Lepas tu tiba-tiba lah, time tu lah juga jerawat dah naik kat muka. I got my pass already. So basically this one macam guna untuk macam swipe-swipe kalau beli barang dekat atas tu. So dia macam collect, dia macam credit card lah basically. So nanti masa turun tu baru akan bayar semua perbelanjaan kita. Doakan aku dapat mengawal nafsu daripada tersuap dekat semua tempat lah. Sekarang kita nak pergi cari bilik. It's like so dangkul. Oh, betul-betul depan ni. Buat rezeki. Tak ada jauh-jauh nak kena merantau. So this is my room. This is gonna be my room for the next 3 days. Dapat bilik ada balcony tengok. Ah! Wow. Okay, kita tengok dalam ni ada apa. Extra bantal. Dan kita ada bathroom untuk yang husband and wife. Tak semestinya husband and wife yang nak berromantik-romantik dekat atas kapal ni. And this is the toilet. Okay lah, right. Nampak macam toilet. Kapal terbang sikit tapi still okay. I'm here for on a cruise. And this is, you cannot complain. So according to this brochure, ada like games, ada water park, and then arcade. Lepas tu, it's like for shopping. And then ada juga fitness classes. So restaurant dah banyak gila. So sekarang kita nak pergi deck 16, which is the deck for the only deck yang ada restoran halal. Terus kita kerja-kerja sikit nak pergi lunch sebab lunch sampai pukul 2:30 je and sekarang dah pukul 1:39. Wow, this is the deck for like water park, swimming pool. Tengok ni. Wah! Ada swimming pool and then boleh nampak like ada banyak gila water apa slide dekat atas tu. Ni nantilah kita explore tapi sekarang kita pergi lunch dulu. Kau tu nak mandi ke tak sebab macam malas sebab nak macam feeling-feeling atas cruise kan, nak explore lah satu cruise instead of just membasahkan diri. Ha, lelok foto tu kami dulu ya. Kita hari selalu dulu. You're on Genting Dream Cruise. Are you a blogger? Kind of, yeah. Enjoy. So ni tempat lunch. Lunch is buffet. And orang ramai gila siap. Sekarang nak lunch. This is the lunch place. So we're on guard duty. Orang ni pergi ambil makan, aku jaga meja jap. And then after that, dia orang dah sampai, kita aku akan tunjuk korang like the food that they serve. Okay. The choices are like a lot. By a lot, I mean like damn lot. Like continues from there to that over there, and then ada juga belah sana. Repeated lah macam bagian sini dengan belah sana sama. But the food choices tu banyak gila. And then ada ice cream juga dekat depan ni. Yang orang ni tengah buat ni. They have dessert. So biasalah seketua Paris takkan ambil satu pinggannya. Ada nasi goreng kampung. And then ada tempe, sambal, ada ayam masak kicap. Something else, telur dadar. And then we have cakes over here. Buah, ada cake, ada pizza, kentang, ayam, fish cake. Kau dah sedar kau dah? Dia beria pula perempuan tu. Dan ada boleh macam tu pula. Macam tiba-tiba pula. Mungkin dia nampak aku. Aku ingat kan dia macam marah aku rekod dia kat. Dia nak lagi nak masuk. Lepas tu kau pun bangga lah kan Kaido. So kita orang dah siap lunch. Sekarang nak pergi mana, Ma? Ha? Jalan? Yes. Itu tak ada TV, so call
Tahu lah dia kena itinerary dia. So untuk wifi, dekat atas ni wifi kena bayar tau. Kita orang beli yang untuk 4 device. Basically macam dalam satu masa boleh 4 phone je yang guna. Ya, ini total 81 Singaporean dollar. Aku memang kena guna wifi juga sebab malam ni dan malam Rabu aku ada quiz. Macam tak on siap dekat orang tengah jenjol kat atas ni nak berhiling-hiling, aku kena study nak jawab quiz. I think this is like the main spot on the cruise sebab ada pool, lepas tu ada water slide ni, lepas tu dekat belakang tu ada rope something, lepas tu rasanya ada rock climbing juga tapi tak tahu kat sini ke ataupun dekat tempat lain. Tapi for now like kapal ni tak bergerak lagi, pukul 4 baru gerak, sekarang pukul 2.40, so lagi sejam 20 minit lah baru dia bergerak. This is such a good opportunity for me to healing. Ramai orang tengah healing. Okay, so over here we have the rope courses. Yeah, this is the ping pong. Yeah, this is the mini golf. Like it extends to the back. And then atas ni ada lagi rock courses. So ini rock climbing dia. Tengok ni rendah je pun. Ni kalau jatuh pada atas tu sampai ke bawah ni pun tak injek pun. Rasa geli je. So basically all these activities ada dalam itinerary. And activities yang ada dalam itinerary tu kita orang tak payah bayar lah. So macam boleh je main for free. And ni so cool. This is like the very top. I don't know the most top. Yang level paling atas that kita orang boleh access. Cuma I think dekat yang Glonso tu dia lagi tinggi daripada mampus lah. Dia lagi tinggi daripada yang level sekarang ni. So kita orang nak balik bilik. Kau nak jalan-jalan? Pusing-pusing nak beli. Nanti baru kita masuk. Mana je? Kat sini ada apa je? Kita tengok SPL. Macam tengok tempat shopping. Kat belah mana? Tengok bawah. The one. Orang tengah main. Mayor. Ni benda apa kat dia? Mahjong. Kat sini area tempat orang main judi. Wow. So cool. Kita tahu ni karaoke. Lepas ada arcade. Lepas tu apa lagi? Souvenir mart. Lebih cafe. Sekarang kita orang dekat 7. Dekat 7 ni mesti ada bar. Ni pun masa kita makan. Lepas tu ada rasanya ada macam shopping-shopping sikit. Tapi kita jalan sekejap, kita tengok betul ke tak. Ni pula tingkat 8. Macam kita orang kan dekat atas ni ada banyaklah benda yang boleh buat. Tapi ni macam tak ada apa-apa sangat. Ni macam shopping dia pun macam sikit je kedai dia. Lepas tu dia punya like main attraction dia tu yang dekat pool tu je lah ada water slide apa semua. Lepas tu lepas tu dah habis tu dah macam tak ada apa-apa nak buat lagi dah. I love how everything here looks so damn expensive. Macam nampak tempat orang-orang kaya. This is like such a good spot for healing, and I hope you guys are jealous. Station C is located on deck 8 forward. We see this is Zook, and then dekat dalam Zook ni ada pool table. So bowling ada. Ni apa pun lah. Okay. Asal air pun kita. So sekarang kita orang dah balik bilik sebab macam dah habis pusing satu cruise and macam dah tak tahu lagi dah nak buat apa. Hari ke itinerary, patutnya hari ni mandi kolam, lepas tu main water slide and then pukul 6 dinner, lepas tu supper, lepas tu lepas supper ada tengok wayang. Tapi macam tengok semua orang macam nak rayak je, macam tak ada yang pergi mandi kolam pun. So rasanya semua orang macam buat ikut suka hati diorang je kot. Jadi sebenarnya aku ada quiz malam ni pukul 8. So rasanya macam sekarang nak kena study lah kot. Lagipun tengah tak buat apa-apa kan. Lepas tu dia macam ni, dia ada dua quiz, satu hari ni and then hari Rabu. Lepas tu ada satu assignment yang due hari Khamis ni, and semua tu nak kena buat time others cruise ni. Orang naik cruise nak healing tapi aku kena lagi menstraskan kepala otak. Tengok ni, sebab tadi dia kata pukul 4 kapal baru start gerak, yang ni dah pukul 4. We're on the move.
Hello everyone, it's currently 8:08 PM and I ended up not studying. Tidur je tadi sebab ngantuk gila. Dah set alarm tak sedar langsung alarm. Ni sekarang kita baru nak pergi dinner and quiz pukul 9:30. So macam agak terkejar sikit lah. We're gonna be having dinner dekat tempat yang sama tempat tadi tu sebab memang satu restoran tu je yang halal and it's also gonna be a buffet. So this is the suasana lah pada waktu malam. Kalau macam siang ni kita boleh nampak dekat bahagian luar ni kan, malam-malam ni luar memang gelap so macam tak dapat apa-apa. Lagipun macam kita orang sekarang dekat macam tengah-tengah laut kan, so memang tak ada lampu apa-apa lah. I'm not sure if they are serving the same food for dinner. So yeah, kita check because I am on guard duty again. Terima kasih for dinner. Ada nasi and then chicken fillet. Ada sambal sotong, big mac something. So ada chocolate bread pudding, ada sago something, also ada cakes and then cakes. Also ada juga tom yum, nak rasa lah tom yum atas kapal ni sama ke tak dengan tom yum atas darat. Sekarang kita dekat area untuk VIP. Sumpah internet slow gila. Kenapa internet ni macam yang macam punya tu? Okay, ni ada orang daripada darat yang nak cakap hi kita. Hi, oh my god, like am I on camera? Is it recording? Hi. Hi. Hello, hello orang darat. It's like the best thing ever. So I'm currently at the VIP lounge. Ke VIP pun tapi kita guna ke orang dalam je tak lah. Guna Abang Hafiz punya card untuk access this area. So let's have a chat. Esok 31 Januari hari Selasa, kita orang pukul 6:30 akan breakfast and then sampai Penang pukul 7 pagi. Lepas tu pukul 9 pagi ada squat and workout and then pukul 10 pula ada yoga. I don't think I'm gonna join these two activities sebab macam malas lah. Lepas tu pukul 11:30 ada lunch. Pukul 1 PM activity on cruise, main mini golf, giant chess, table tennis and then pukul 3 rock climbing and rope course. All these activities macam aku cakap dia free. Lepas tu pukul 5 free activity. Lepas tu pukul 6:30 dinner. 9:30 Aina Beauty ada buat gathering. Lepas tu pukul 12:30 pagi ada supper and pukul 2:30 end of day. So that's the plan for tomorrow. Okay, kan kat dalam ni dia tulis pukul 7 pagi sampai Penang and then sampai pukul 3 ada activity atas kapal. Tapi I think ikut masing-masing. Kalau macam diorang nak stay atas kapal, buatlah semua ni macam mini golf, giant chess, table tennis, rock climbing, rock course. Tapi boleh juga opt for kalau ada yang nak turun Penang, jalan-jalan Penang. Aku rasa family aku akan turun Penang sebab ayah cakap macam nak ajak pergi makan nasi kandar. Okay, that's all for tomorrow. But right now, let's talk about now. Pukul 10:45, sekarang pukul 10:30. 10:45 ada movie. Aku rasa every night ada movie. And pukul 10:45 hari ni, movie Gem and the Hologram. Tak tahulah movie apa. So since I'm done with the quiz, I think I'm gonna bring you guys to the movie area nak tengok dia punya suasana macam mana. But menjelang nak tunggu 10:45 ni, kita hilir-hilir lah, kita bareng-bareng je dulu menikmati angin. It's suddenly raining, so I guess I'm gonna go now. Jadi kita pergi check yang tempat movie night tu. Tak tahu sebab kakak kata pintu dia tutup tapi like maybe dia tak pandai cari. So dekat bagian VIP ni pun ada like their own swimming pool. The VIPs also have their own gym. Ini macam kecil je lah gym dia. I find it so cool that people don't have to bring like satu sen pun naik cruise ni sebab everything is paid using this card. No, dia macam credit card lah. So like at the end of the trip baru bayar the total, the lump sum lah. So I find that very convenient. But then again, kalau pakai benda macam macam credit card ni biasalah macam orang oh nak main je swipe. So kali lah setelah tengok beribu-ribu dolar mampus nak kena bayar siap. Oh, so this is the movie area. Oh ni. Wow, so cool. Like you can chill over here. Tapi rasa movie dah habis. So like tak ada orang lah. But I think every night ada movie tau. So maybe tomorrow or Wednesday kita boleh pergi sini and tengok vibe orang tengok movie macam mana.
This is so cool. Sepatutnya sekarang ni time tengah supper tapi macam tengah kenyang lagi sebab kita orang makan tadi pukul berapa? Pukul 8.30 macam gitu. Sekarang baru pukul 11.30 so macam still full lagi sebab lagi pun tadi aku makan banyak gila. So I think right now nak pergi bilik dulu kot rehat-rehat sebab supper tu sampai pukul 2. So still ada time untuk berehat dan biarkan perut kosong dulu lah. Aku curious ni benda apa sebab ketenteng ke? Bawa ini pun ada ni macam untuk lontar peluru tapi ada kau orang main lontar peluru atas kapal sebut tembus siap. Aku rasa kalau untuk yang bahagian hujung kapal tu yang macam nak ber Titanic kan, nak berpeluk-peluk oh, sebut macam ber itu rasa dekat VIP je boleh sebab tadi VIP lounge tu dah ada bahagian hujung kapal yang boleh lepak. Tapi untuk bahagian yang rakyat mahal ni aku rasa tak boleh kot. Macam tak ada, tak jumpa je penghujung dia. Sekarang pukul 12.21 since everyone semua macam malas nak pergi supper and macam diorang kenyang lagi. Kau dia malas, mama, ayah pun malas. So aku pergi seorang-seorang lah sebab macam tak nak lah melepaskan peluang untuk makan banyak-banyak sebab meal tu semua free. Memang complimentary, dia memang dah termasuk dalam package dalam yang kita orang bayar tu. Okay, so for supper, dia bukan dekat dalam sana tapi dekat bahagian luar ni. I keep forgetting that this is like a Singaporean ke, like Genting cruise. So bila nampak macam benda-benda macam gini kan, macam makanan Melayu. Lepas tu ni pun brand, ni brand apa, Malaysia, Malaysia punya brand ke, tak tahulah. But bila nampak benda-benda macam gini, macam makanan Melayu, nampak macam eh, dia ada souvenir macam gini. Padahal sekarang ni kita ada dekat Malaysia je pun. Sejuk gila, boleh tampak tak kipas tu? Cuba sejuk gila. Oh, it's not the fan tapi ni dekat sebelah ni ada pintu. So bila orang, kalau orang keluar masuk like angin datang daripada luar. So this is my place of choice untuk berhealing. Tahu tak yang dekat area yang pool tu dekat bahagian atas tu kat situ tak boleh nak berhealing sebab dia orang kemas kerusi dekat situ. So that's why I came here. Untuk boleh pak, oh my god, this is so nice. Tak nak balik. I just want to stay on this cruise forever. So let's have a chat again. I just feel like getting sentimental all of a sudden. Sebab macam aku banyak jalan seorang-seorang kat sini. And being alone on like a ship, a place that is big and where the vibe is macam romantic, macam sentimental. Being alone here makes me feel so lonely. So macam, I don't know, macam my whole life I've always been alone. Makan seorang-seorang, jalan seorang-seorang, tengok movie seorang-seorang. There's like two sides of me. One yang satu ni dia macam normal, like a normal person. Like bila seorang-seorang aku akan rasa alone, aku akan rasa lonely, aku akan rasa macam I need someone right next to me, like right now. But then there's also this side of me yang macam dah terbiasa sorang-sorang, dah terbiasa buat semua benda sorang-sorang. So dia macam independent. And bila sekali aku rasa macam sorang-sorang, that side of me dia macam block tau. Dia macam block perasaan tu. Dia macam cuba nak suppress that feeling of loneliness. Dia macam jangan rasa lonely. Kau dah independent. Kau dah terbiasa sorang-sorang sepanjang masa. So it's like a constant fight between these two sides of me. No, I just wish that I don't have to feel this way. I just wish that there's someone that is always there for me. Someone yang sentiasa ada dengan aku. I'm not crying though. I won't cry. I feel like life has been so good to me lately and I cannot help but to feel suspicious a bit. Macam why? Sebabnya hidup aku ni macam kalau like bila dia terlalu bagus, something bad is going to happen and aku akan down gila-gila. But right now I feel like I'm in a good place. I have a job, I am doing pretty good in my studies. I get to go on trips like this. I have a family yang baik hati, selalu kasih duit. I don't know, I cannot really complain about my life right now. This is actually a company trip, like Aina Beauty punya company trip. But kakak aku belanja lah kita orang untuk tag along on this trip. So I am like very thankful to have her in my life. I think all of the expensive trips
that I went on, semuanya dia yang sponsor. Aku macam, ini satu rezeki lah ada Aina sebagai seorang kakak. Sebab dia banyak macam memberi. And macam dia kaya, aku pun dapat merasa kekayaan dia sekali. Dan macam aku nak minta, aku minta untuk aku yang kaya tapi tak dapat. So, orang lain yang kaya, then I live through that person. So, I think that is okay, I guess. Maybe it's just not that aku tak kerja dia kaya. Maybe it's just not the time yet. My time will come, I know it. Oh, I just realized that this is actually the front. Is it the front or the back? Ya, aku dah tengok like lampu tu bergerak. I think this is the front. I think tomorrow night patutnya ada free time. And Lusa pun ada juga untuk kita try luck kita tengok dapat tengok movie ke tak. Kalau ada pun takut seat ni semua full. Tapi tak tahulah sebab tempat dia macam tersorok sikit lah. Maybe orang tak tahu like area sini. So nanti kita tengok lah esok boleh tengok movie ke tak. Kalau boleh seronok gila dapat chill macam gini. Dapat baring-baring. Maybe I never thought I would be you. Yeah. So I think that's the end of today. I think I'm gonna like sambung berhealing dekat sini dulu until like 3 o'clock. Sekarang pukul 1:40. I guess I'll see you guys tomorrow morning, okay? I think that is the first star that I've seen tonight. Lain semua tak ada, kosong je. Like pitch black. Weh, angin sumpah kuat gila. Sumpah sejuk gila.